Oh, curi ayam tu mana boleh? Mana boleh curi ayam? Hai kepada semua penyokong-penyokong SCL League. Saya Sean Salvat. Saya Nuri. Kami akan membuat rating lah untuk gol-gol dalam playoff ni. Playoff SCL. Daripada Sazon Basil. Sazon Basil dalam kotak penalti. Boleh saya bagi gol ni agak biasa, the crossing daripada tepi. Saya bagi 2 bintang. Saya rasa ni favourite Coach Satya daripada tepi, so saya akan bagi rating 5. Oh nampak. Ada flip satu and then finish dengan heading. Macam set piece lah. 3 lah, 3. Cantik kat ni. Satu flip. Ini Rami lah. Ini Rami ya. Tengok sekali lagi. Ini, okey, Rudy Ramli. Main idola. Lima, lima. Saya tambah lagi satu. Saya tambah lagi satu sebab ada captain ni. Enam. Enam bintang. Zidan Sarudin. Zidan Sarudin, enam. Enam. Enam bintang. Gol baik juga. Gol ni memang daripada dia main Pahang pun macam tu je. Best. Quality gol lah, saya bagi tujuh. Kurang-kurangnya satu jaringan. Asim. Lain-lain. Baik. Shooting, turn and shooting. Saya bagi 5 bintang lah. But favourite saya juga ni. Shooting pada luar kotak ni. 5 bintang. Saya bagi lebih sikit, 6 bintang. Skill yang baik, football yang baik. Crossing macam mana? Oh, baik. Gameplay baik. True ball cantik. Ni orang kata apa? Apa macam mana? Team play lah. Best lah. Okay, saya bagi 4 bintang lah. 5 bintang. Tak ada sampai 9 bintang. Entah, tak tahulah. Tengok lah dulu. Ada satu gol. Curi ayam tu mana boleh? Mana boleh curi ayam? Tapi anyway, gol saya bagi 4 bintang. Saya rasa tu typical striker punya gol lah. Turn shot. Ya. Four. What the goal? Goal of the year lah. Sama macam idola saya Azidan Sarudin. Lesi. Gol dia saya bagi 5 bintang. Dah senang dekat Lesi macam ni. Saya bagi 4 bintang. Okay, kami dah tengok gol-gol yang terbaik dan biasa-biasa dalam biasa-biasa, ada yang bagus, ada yang best. So, jangan lupa menyaksikan lah SCL 2019 28 pada 28 dan 29. Jangan lupa 28 dan 29 kick off. Okay, kepada tim yang layak, macam mana? Good luck. Good luck. All the best.